Kak Zua daripada Pusat Tuition Amani, Lakin Idaman. Alright, hari ini akan nak ajar pembinaan geometri ataupun bahasa Inggeris dia geometrical construction. Okay, bab ni dia ada dekat dalam form 1 je. Form 1 je, okay. So korang kena ingat mana yang dah form 3 atau nak form 3 tahun depan. Form 2 mesti dah lupa bab ni, betul? Form 1 pun korang macam di awang-awangan lagi tak faham benda geometrical construction, pembinaan geometri ni. Okay, senang je. Korang dah belajar sudut, dah belajar garis, sudut semua kan. So kali ni korang nak buat benda tu, sudut-sudut tu, sudut apa yang korang boleh buat? 60, 30, 90, 45. Itu basic dia. Okey? Itu je dulu. Tu je basic dia. Empat benda ni je. Okey? Daripada empat benda ni, korang kena buat 120 lah, 150 lah, 105 lah. Okey? Itu nanti. Yang asas dia untuk buat pembinaan geometri ni, empat benda ni je. 60, 30, 90 dengan 45. Korang kena buat tanpa menggunakan protractor. Tahu protractor yang garis, apa pembaris yang semi bulatan tu? Okey. Tapi korang kena guna apa? Ni, jangka lukis. Kompas. Korang kena guna jangka lukis ni. Ini yang tak punya jangka lukis lah. Korang punya yang ada tajam tu. Alright. So, jom kita tengok punya kita start. Okey. Untuk ni, okay, kita pergi dekat sudut 60 dulu . Sudut 60 ni, cara dia senang je. Okey, ambil jangka lukis. Yang tajam ni, kita letak kat huruf Q. Kenapa kat huruf Q ni? Sebab soalan nak Q. Okey, tengah-tengah dia Q. Cara nak baca sudut pun kena tahu. Adik-adik yang tak tahu nak cara baca sudut . Cara nak baca sudut, huruf tengah-tengah ni. Huruf tengah-tengah ni huruf Q, so dia nak dekat Q lah sudut dia. Alright, okay, kita pergi. Cara dia, yang tajam ni letak dekat huruf Q. Lepas tu, okey, buka, kita kakangkan dia. Okey, lepas tu kita buat bulatan macam ni. Pastikan yang bawah ni lebih lah daripada garisan soalan . Okey, kalau lebihkan macam tu. Alright. Okey. Okey, agak pun ni tak adalah perfect macam korang. Okey, sebab tu dia mesti berdouble. Okey, lepas tu jangan ubah. Ambil balik yang bersilang dengan garisan soalan tadi. Tikkan je. Okey, macam tu. Okey, dah. Okey, tu. Lepas tu kita garis lah. Dapat je kita terus gariskan. Okey, dapat je kita terus gariskan. Okey, kita terus gariskan. Kalau tak, kalau kenapa kena terus gariskan? Sebab apa? Nanti kita tahulah. Oh, ni dah 60. Okey, ni dah 60. Alright, okey. Kalau tak gariskan ni, korang tak tahu. Ni apa benda . Ni untuk apa . Okey, macam tu. Okey, dah settle 60. Macam mana kita nak dapatkan 30? Okey, 30 ni hasil daripada 60 kita bahagi dengan 2. Alright, so kita bahagilah dengan 2. Daripada garisan ni tadi, okey, ubah-ubahlah . Dah boleh ubah daripada kakak ni. Okey, ambil yang bersilang ni tadi. Bersilang tadi, letak tajam. Okey, letikkan dia. Okey, macam tu. Ambil yang tadi ni pula. Okey, macam tu, letikkan dia. Alright, so dapatlah garisan 30 kat sini. Macam tu. So dapatlah kat sini 30. Alright, settle . Boleh faham . Okay, aku tak naklah tunjuk pakai pembalas ni macam kat sekolah. Okay, so kita dah settle untuk garisan 30 dengan 60. Okay, kita nak pergi dekat garisan 90, sudut 90. Macam mana nak buat sudut 90? Ada dua cara. Cara yang pertama, dia tanya pembahagi 2. So dia dah bagi dua titik kat bawah ni. So kita kena buat tik-tik-tik-tik macam tu. Tapi macam mana kita nak nampakkan tik-tik-tik-tik tu? Okay, senang je. Letak yang tajam dekat salah satu huruf yang korang suka. Tapi kalau kat kita mulakan dengan kanan lah, Wei Abdul. Okay, so letak kat sini. Tikkan je. Sap. Gerak sekali lah. Sap kan dia tadi. Okay, lepas tu jangan ubah. Sap kan dia balik ke bawah. Okay, macam tu. Okay, dekat P pula. Okay, dekat P pula. Ni tajam dekat P. Sap. Sap. Alright. So, kita dapatlah pembahagi 2 garisan P dan Q. Okay, garisan P dan Q kat sini. Macam tu. So kat sini lah dia 90 dia. 90, 90, 90, 90. Macam tu. Okey, cara kedua dia macam
mana pula? Cara kedua dia senang je. Contoh soalan nak dekat P. Okey, contoh soalan nak dekat P, macam mana kita nak buat dia? Okey, yang kita tahu macam mana dapat 60 campur dengan 70. Okey, so kita buat 60 dulu. Tadi kan dah belajar. Ha, kat sekolah kan dah belajar. Okey, so macam mana nak buatkan 60? Macam ni, letak tajam dekat huruf P. Okey, kalau soalan nak dekat P lah. Okey, P. Lepas tu, sap mana? Sap. Contoh, pastikan yang ini lebih lah daripada kerasan soalan. Okey, jangan terlalu lebih panjang lah kan? Okey, panjang bagi nampak dia persilangan. Alright, lepas tu jangan ubah. Silangkan balik dekat garisan korang buat tadi. Ha, okey. Okey, dah dapat 60 kan? Macam mana nak buat 30? Buat lagi 60. Kan dah belajar tadi 30? Ha, ni lah guna dia. Kan dah belajar 30 tadi? Okey, buat 60 dulu kat sini. Okey, kita dapat 60. Lepas tu bahagi 2. Okey, bahagi 2. Ha, boleh ubah, boleh ubah kakak ni. Okey, lepas tu ubahkan tadi. Okey, lepas tu kita sap kat sini 1. Dengan kat sini sap-sap kan dia. So dapatlah 9. 10. So dapatlah 90. Sap macam tu. So 90. Okay, kita dapat 90. Alright. Macam mana nak dapat 45? Ah, dia jigu pula dah. Okay, macam mana nak dapatkan 45 tu pula? Okay, 45 ni senang saja. So korang boleh bahagi 2. Okay, 45 ni datang daripada mana? 90 kita bahagi dengan 2. Okey, ni kan dah 90. So macam mana dapat 45? Okey, letak tajam kat sini. Okey, letak tajam. Lepas tu kita silang dia. Okey, kita sap mana? Kita sap mana? Okey, garisan dia kat panggil nombor sap. Okey, sap. Okey, lepas tu kita sap kan macam tu. Dapat kan? Okey, ni bersilang dengan garisan yang tadi kita buat kan? Okey, lepas tu. Ni boleh ubah, boleh ubah. Okey, buat macam ni. Yang tajam ni letak dekat yang persilangan ni tadi. Kita sap mana kat sini satu. Okey, yang ini bersilang betul. Okey, kita sap pada sebelah sana. Sap mana Kita sap, sap apa tu? So, kita dah nampak persilangan kat sini. Itulah dia garisan 40. Okey, bahagi 2. Alright, sama je dengan kat bawah. Okey, kita recap balik. Kita buat lagi sekali. Okey, buat lagi sekali kat bawah ni. Okey, dah ada kan garisan ni, dah ada. So, kita guna je lah. Okey, kita guna je. Yang ada ni, smart kat sini satu. Dia tak nak lekas lah, dia tak nak lepas. Okey, lepas tu jangan ubah, jangan ubah. Kita tap ni. Okey, ni lah. Ini guna dia. Ini guna dia. Yang ini dengan yang ini guna dia. So, letak yang tajam-tajam. Okey, so bagi dia bersilang kat sini. So, dapatlah 45. Alright. Okey. Senang je. Alright, senang je. 20. Macam mana kita nak buat dekat 120 ni? Okey, 120 ni macam mana nak buat? Apa tambah apa dapat 120? 60. Campur. 60. Okey, cantik. Okey, 60 campur 60. Contoh soalan nak dekat Q. So, soalan nak dekat Q. Macam mana nak buat soalan nak dekat Q? Buat je lah 60 tapi 2 kali. Okey, okay, letakkan yang tajam dekat Q. Lepas tu. Macam tu. Okey, panjang sikit tak nampak. Okey, macam tu lagi. Okey, dah ada dia punya ni. Ini untuk apa? Untuk kita tikkan lepas tu. Okey, macam tak cukup kan? Macam tak cukup. Kita tambah yang lagi sini. Okey, macam tu. Okey. Lepas tu, jangan ubah dia punya kangkang dia ni. Ambil yang bersilang dekat garisan ni. Letakkan yang tajam. Tikkan. Satu. Okey, ni dah bersilang kat sini. Tikkan lagi sekali. Satu lagi. So, dapatlah 120. Mana satu garisan dia? Yang ini lah confirm 120. Kan 120 tu antara sudut cakar. Sudut cakar mesti lebih 100. Mesti lebih 90 kan? Okay. So, dia mestilah besar kat sini. Okey. Macam tu. So, sinilah dia 120. Okey, boleh faham? Okey, kita nak pergi soalan yang terakhir. Soalan yang terakhir, 150. Pernah nampak? Okey, 150 pernah nampak? Okey, apa tambah apa yang dapat 150 daripada yang asas-asas tu? Apa tambah apa? 120 ni, okey, 120. Ataupun yang asas tu, 60 tambah 60 tambah 30. Macam tu. So, 60, 120 tambah lagi 30 dapat 150. Alright. So, macam mana nak buat? Okay, contoh lagi lah soalan nak dekat Q juga. Alright. Ini yang paling jadi lah. Tak ada je. Tu dah ada contoh. Okay. Soalan nak dekat Q juga. So, 60 tambah 60.
turun sama tak dengan cara atas? Sama, masih sama. So buat je lah, buat je. Tapi dia punya yang sam ni, yang melengkung besar ni, kena panjang lagi lah. Okey, sebab kita nak tambah lagi dekat sebelah sini. 150 kan lebih besar daripada 120. Mestilah dia dekat kawasan ni lebih besar kan. Okey, so kita yang ni kita panjang. Tu kita mulakan eh. Okey, yang tajam letak kat hujung. Mana yang soalan nak? Okey, lepas tu kita pusing dengan dia. Lebih-lebih sikit. Alright, cukup. Okey, ambil yang mesilah ni. Jangan ubah daripada yang tadi. Jangan ubah. Letak kat sini. Satu lagi sekali. 60. Ni 60 eh. 60. Lepas tu 60 lagi. Ni 60 kan? 60 lagi. Okey, 60. Okey. Kita nak buat 30, kita tengok balik dekat basic yang tadi. Kita nak buat 30, 60, kita bahagi 2. Buat dulu 60 kat sini. 60 lagi. Alam, macam tak cukup je. Macam tak cukup eh. Macam tak cukup. Tambah lagi. Tambah lagi. Tu apa cakap, kita kena buat panjang-panjang lah dekat bahagian ni. So 60, 60. Buat lagi 60 kat sini. Okay, lepas tu kita 30 ni kita, 60 ni kita bagi 2. Okay, 60 bagi 2. Nah, macam ni dengan dekat sini lagi 1. Macam tu. So, dapatlah garisan dia. Okay, dapatlah 100. Mana soalan dia? Soalan dah hilang. Okay, kat sini kira dia tadi. So, dapatlah 150. Ni, 150. Okey. So adik-adik kena tahulah basic-basic dia. Yang ini baru boleh tahu apa tambah apa. Ada soalan akan tanya 105 contoh. So kita nak buat 105 apa tambah apa? 60 campur dengan 45. Macam tu. Ada juga soalan akan tanya macam mana nak buat 102 buat 110 ke? Okey. So adik-adik kena buat dekat asas ni. Lepas tu baru boleh buat soalan-soalan gabungan yang lain. Okey, ni asas je. Soalan takkan tanya asas-asas macam ni. Soalan akan tanya buat segitiga ke? Okey, kebanyakan soalan suruh tiru balik gambar di atas. Lepas tu korang buat balik. Okey, so inilah dia.